Bali. Dato' Sri Muhammad Zuki Ali dilantik sebagai Ketua Setiausaha Negara yang baharu berkuat kuasa 1 Januari 2020. Pelantikan ini bagi menggantikan Tan Sri Dr. Ismail Bakar yang bercuti sebelum persaraan wajib. Pelantikan itu mendapat perkenan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah setelah diperakui oleh Perdana Menteri. Dato' Sri Muhammad Zuki berkelulusan ijazah Sarjana Pengurusan Perniagaan dari Nanyang University Singapura, telah berkhidmat dalam perkhidmatan awam selama 28 tahun dan mempunyai pengalaman luas dalam perkhidmatan awam. Beliau sebelum ini pernah berkhidmat di Kementerian Kewangan, Kementerian Pendidikan, Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Wilayah, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Beliau juga turut menjawat jawatan Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan sebelum ini. Kerajaan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Tan Sri Dr. Ismail Bakar atas khidmat bakti ketika memegang jawatan Ketua Setiausaha Negara.